saya tak delete sekejap sat okay. saya saya umat kalau mengikut peraturan kalau siapa yang berucap ada seseorang yang minta laluan yang berucap mau ber ber beralah dan duduk baru yang mencelah boleh diberi kebenaran tu ya umat baik, Jadi, baik baik orang yang, yang, yang mencelah tidak boleh dicelah juga cela ya umat yang di, yang, yang di speaker. Uh, Lama dia. Lama ni ah uh, ni macam. Seminit. Gasir eh, sahabat saya. Gasir rakan saya dari dari uh, Kuala Baru. Saya faham perasaan uh, rakan saya daripada Pasir Mas. Baik itu saya anjurkan meneliti semula handset. Dia ada beza memiliki saham dalam syarikat judi dengan memiliki saham dalam syarikat yang dimiliki oleh tauke judi. Dia ada beza. Dia dua perkara berbeza. Tahu judi ini mempunyai banyak syarikat. Syarikat A, B, C, D dan segala macam. Sebab itu tokoh ini bilioner. Baca handset sebab saya punya saya punya teks ucapan. Okey, saya punya teks ucapan and very guided. Okeylah, Dek. Sebelas uh, sana, tapi saya ingat saya api ingat lebih macam berdepan dengan boleh settle ini. dengan pasal luar. Tak, boleh, saya, boleh, saya, boleh. Saya, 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 saya Ya, Bukan yang bapak kulit mana ini flow saya. Ini saya. saya nah. ini floor <laughs> saya. Saya masih mas lagi diberi ruang. Saya mantu tapi ini. saya masih, diberi dulu, ruang. Pasal mantu. Ya, yang bapak mesti ke saya minta supaya dua-dua pihak dua pergi settle kat luar. Saya belum habis Belum habis lagi. Sebab ni masa saya Yang petik apa tu Biarlah rojoklah pada teks saya Yang berhormat speaker Minta macam Boleh. Macam ini kan handset yang lebih otoriti dalam dewan. <tuk <tuk dalam dewan yang mulia, otoritinya handset. kamu cakap ini. Kadulah. Pecah kadulah. Ini berapa lama jadi ahli Ini ya mama. Ya. Handset. Ini dulu pakaian orang ni masih. Ini macam ni kasi ni. Kemudian oh, Abdul. Kemudian pas Kemudian kadinah. Ini lebih daripada kata buku ni. Saya isu. Ya Bapa. Boleh saya speaker. Datuk. Baik, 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 baik Ahmad. Saya ingat, saya ingat. Saya Saya ah, Pak Pak Semas, Pak Semas. Ya Muhammad dua-dua sekali macang dengan Pak Cemas duduk sekali macang dengan Pak Cemas minta duduk hmm. eh, macang macang duduk macang duduk Pak Cemas duduk ah, jadi saya saya bagi ke... okay Pak Cemas sudah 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 Pak sudah ya Muhammad Pasir Mas duduk Pasir Mas Pasir Mas Pasir Mas duduk ah, Saya minta Kulim Bandar Baru Jangan bagi peluang dengan orang lagi lagi lah Kulim, Kulim Bandar Baru, saya minta tak payah bagi peluang lagi. Saya ada kuasa di bawah peraturan. Kalau ke masa tak ada, jangan bagi peluang dengan orang lain lagi. Kalau tidak, Kulim Bandar Baru sendiri pun time habis juga. Terima kasih, Datuk Speaker. Saya tak boleh dah control tadi. <laughs> eh? Sampai tuat Datuk Speaker pun dah tak boleh kontrol. <laughs> Jadi saya ingat masa tadi itu yang kira injury time untuk saya lah. Uh, saya lah, saya lah Kulim Bandar Baru. Baik. Saya sambung, Dato' Speaker. Menggunakan undang-undang sekular untuk menuduh seorang Islam lain dengan kesalahan hudud adalah sesuatu yang menghina Islam. Malahan kita semua pada saya melakukan suatu dosa besar, kemungkinan yang kufur jika kita reda dengannya. Samalah saya dengan mengheret saya ke lambaga disiplin bukan Islam untuk membicarakan saya berkaitan isu Islam. Menggunakan undang-undang sekular akan menafikan hak yang bermuat, berhormat pembantang pauh sebagai seorang Muslim. Antaranya bila tidak dapat menggunakan pembelaan qazaf, satu pembelaan yang tidak dapat yang tidak diiktiraf oleh undang-undang sekular. Ini juga satu penghinaan pada sistem perundangan syar'i yang diiktiraf dalam perlembagaan persekutuan. Oleh itu, saya mendesak supaya pertuduhan liwat terhadap yang berhormat Permatampau di mahkamah sekular ditarik balik. Sebaliknya hendaklah di proceeding dijalankan sepenuhnya menurut peruntukan syar'i di mahkamah syariah yang berbidang kuasa. Dan ini akan membolehkan yang berhormat Permatampau mendapatkan haknya sebagai seorang Islam termasuk menggunakan pembelaan qazaf. Bagi maksud itu saya juga mendesak supaya prosiding kazaf yang sedang dibawa oleh pembatang PAU di Mahkamah Syariah dibenarkan dan pendawaan kazaf terhadap Muhammad Saiful Bukhari diteruskan demi mencari kebenaran dan keadilan secara cari. Saya yakin Mahkamah Syariah akan dapat bertindak dengan penuh profesional dan berkebenaran serta keadilan dan akan dapat dicapai bagi semua pihak yang terlibat. Berkaitan dengan budaya fitnah ini, Datuk Speaker, saya juga sedih melihat budaya fitnah yang kini melanda yang amat berhormat, kepimpinan yang amat berhormat Tok Guru Nik Aziz memimpin dan mursyid yang sangat saya kasihi. Tok guru lah orang yang telah mengisytiharkan saya menyertai PAS pada Ogos 1998 di Kelantan. Saya tengok serangan berbentuk karakter assassination terhadap Tok guru sangatlah tidak wajar. Apatah lagi dilakukan oleh ahli PAS sendiri. Bagaimana seorang yang telah membawa PAS ke puncak kejayaan politik kini dihina dan diaibkan. Difitnah dengan pelbagai tuduhan yang melampau. Kepada Tok Guru, saya mendoakan semoga Tok Guru diberi perlindungan dan rahmat oleh Allah. Datuk yang dipertua fitnah dalam apa bentuk dan terhadap siapa pun taklah dihentikan. Datuk yang dipertua dalam konteks budaya fitnah ini, saya juga ingin menyentuh mengenai fitnah tidak berkesudahan yang dilemparkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkaitan dengan kes pembunuhan Al-Tantuyah. Saya hairan dengan sikap segelintir mereka yang mengaku Islam tapi boleh menuduh orang Islam lain sebagai pembunuh tanpa sebarang bukti dan keterangan. Malah hanya lebih malang Fitnah daripada orang bukan Islam Boleh diterima sebagai bukti tanpa sebarang soal lagi Hanya sekadar syak wasangka dan tohmahan Takkanlah orang seperti Bala Subramaniam Boleh diterima fitnahnya tanpa usul periksa Apakah hanya dengan sekadar membuat surat akuan sumpah Dengan membayar fee RM4 Satu fitnah menjadi bukti dan keterangan semata-mata Kerana ada cop pesuruhjaya sumpah Dan punya banyak surat akuan sumpah Yang macam tonggang terbalik dibuat oleh si Bala ini Akhirnya dia sendiri pun menjadi seperti sesumpah. Datuk yang dipertua, saya adalah antara peguam yang pernah mengendalikan kes pembunuhan Al-Tentuya ini. Apa yang ditohmah dan difitnah oleh Bala tidak pernah beliau bangkitkan semasa perbicaraan di mahkamah. Malahan kenyataan beliau kepada pihak polis juga tidak pernah membangkitkan isu ini. Pada saya, Bala ini hanyalah seorang oportunis mengambil kesempatan daripada kerakusan syaitan bertopengkan manusia. Saya menyuruh kepada semua kita yang mempunyai sedikit keimanan kepada Allah dan meyakini Al-Quran supaya menolak fitnah bala ini. Ingatlah pesan Allah dalam surah Al-Hujurat ayat 6. Saya sendiri pernah diminta untuk membabitkan yang amat berhormat Perdana Menteri dan isteri yang berbahagia Datuk Seri Rosmah Mansur dalam kes pembunuhan ini. Antaranya saya diminta mendapatkan pengakuan bersumpah yang amat berhormat Perdana Menteri dan yang berhormat, yang berbahagia Datuk Seri Rosmah Mansur terlibat dalam kes pembunuhan tersebut. Malahan saya sendiri pernah diminta membuat surat akuan bersumpah mengaitkan yang amat Perdana Menteri dan isteri dengan pembunuhan al Tuya. Ganjaran yang ditawarkan memang boleh menggoyahkan iman. Namun, Datuk yang dipertua, saya bersyukur Allah melindungi saya daripada terbabit dalam fitnah tersebut. Sebab itulah, saya menarik diri daripada terus mengendalikan kes tersebut kerana adanya gangguan daripada pihak ketiga yang menyebabkan mustahil untuk saya terus bertindak secara profesional sebagai peguam membela kes tersebut. Kita perlu ingat, takkanlah OKT-OKT tersebut sanggup dihukum mati ke tali gantung kalau benar yang amat berhormat Perdana Menteri dan isteri terlibat. Saya cukup yakin, pasti mereka akan mendedahkannya kalau ianya benar. Dan sebagai seorang Islam, kita patut mengambil sikap husnuzan bersangka baik. Setahu saya, yang amat berhormat Perdana Menteri telah melakukan sumpah menafikan pembabitan beliau dan setakat ini tidak ada di antara kita yang berani bersumpah menafikannya. Oleh itu, bersangka baiklah kita sesama Islam dan berpeganglah kepada Al-Quran sebagai petunjuk kita. Bagaimana kita tidak suka difitnah orang, begitu jugalah kita tidak sepatutnya memfitnah orang lain.